Raju, kawan gondol lu. Jauh dia kawan. Alah haru ya. Ayo kawan. Ah, betul. Jauh dia kawan mah baik. Lek. Iya saya. Iya kawan mana kan? Upah lagi ya. Ayo kau terima. Jauh dia kawan. Alah haru. Dia kaji. Dia kanu. Mana dia? Alah belum ya haru. Dia. Ah haru betul. Mana dia? Oh tidak haru. Mana dia? Mana agian? Yakwi ya. Ona yakwi maraum. 1500 yakwi. Number 1 9. Hello, hello. Tier Sony Econo. Tier Sony Econo. Bar Sony Exent. Yep, Tali, one of the Tali, take power,